Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 26 hingga 28 surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Yuridullahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum wa yatuba 'alaikum. Wallahu alimun hakim. Ayat 26. Allah nak menerangkan kepada kamu dan nak menunjuki kamu tentang cara-cara yang ditempuh oleh orang-orang yang sebelum kamu, dan Dia hendak memberi taubat atas kamu, dan Allah adalah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Wallahu yuridu an yatuba 'alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tabi'u mailan 'azima. Ayat 27. Dan Allah hendak memberi taubat atas kamu, tetapi orang-orang yang memperturutkan syahwat-syahwat mereka ingin hendak membelok dengan belokan yang benar dan dengan belokan yang besar. Yuridullahu an yukhaffifa ankum khuliqal insanu dha'ifa. Ayat 28. Allah nak meringankan tanggungan kamu kerana telah diciptakan manusia itu dalam keadaan lemah. Sudahlah diterangkan pada ayat-ayat yang terdahulu ini tentang siapa-siapa perempuan yang haram dinikahi, sejak dari mahram sampai kepada perempuan yang bersuami. Maka dengan ayat 26 ini Allah menerangkan maksudnya, menjelaskan semua. Allah hendak menerangkan kepada kamu dan hendak menunjuki kamu tentang cara-cara yang ditempuh oleh orang-orang yang sebelum kamu. Pangkal ayat 26. Iaitu diterangkan Tuhan siapa yang tidak boleh dinikahi, supaya teraturlah nasab keturunan kamu dan eratlah hubungan kekeluargaan. Sebab sejak dari pangkal surah sudah dijelaskan pertalian takwa kepada Allah dengan memelihara arham yang pertalian kekeluargaan, iaitu pertalian kekeluargaan. Sejak zaman dahulu kala, dengan diberi tuntutan oleh nabi-nabi dan rasul-rasul, sudahlah manusia menjadi manusia hidup yang teratur, terang ibu dan terang ayah. Kerana perkahwinan itu diatur, diadakan yang terlarang. Ada yang asli sebagai ibu dan anak perempuan bertali dengan saudara ayah dan saudara ibu dan cucu dan kemenekan. Dan ada pula dipertalikan kerana air susu, dan ada lagi pertalian kerana bermetuakan dan bermenantu. Mana yang kurang jelas tetapi ditolak oleh perasaan halus sebagai mengawini janda ayah, dijelaskan larangannya dan dihormati perbentengan orang lain, iaitu supaya jangan mengganggu isteri orang.
dianjurkan nikah, dijauhkan sangat zina dan pergaulan bebas, memelihara piaraan daripada berzina biar mengawini budak, dan dia hendak memberi taubat atas kamu. Iaitu kalau di zaman yang sudah ada yang terlanjur, misalnya mengawini janda bapa, maka mulai peraturan ini telah keluar, hentikanlah pergaulan yang telah dilarangkan itu hingga itu. Kesalahan yang lampau diberi taubat oleh Tuhan. Jika telah terlanjur beranak di waktu itu, anak itu diakui juga sebagai anakmu. Dan jika di zaman dahulu kamu beristeri lebih dari berempat, dengan datangnya ayat ini, tinggalkan satu, ceraikanlah yang selebihnya. Tinggalkanlah atau ceraikanlah yang selebihnya. Bahkan kalau tidak kuat memikul yang berempat itu, boleh pula kamu ceraikan biarpun tinggal satu. Dan Allah adalah Maha mengetahui betapa banyaknya kekacauan pergaulan di zaman jahiliah itu. Tetapi dia Maha bijaksana, ujung ayat 26. Sehingga dikeluarkan peraturan yang akan kamu pakai buat selama-lamanya, yang tidak boleh berubah lagi. Tertutup lembaran yang lama, buka lembaran yang baru. Begitulah kebijaksanaan Tuhan. Dan Allah nak memberi taubat atas kamu. Pangkal ayat 27. Sekali lagi, Tuhan ulangi bahawa Tuhan selalu bersedia memberi taubat kepada kamu, agar kamu pun selalu pula mendekati Tuhan dan memohon ampunan kepadanya. Kerana meskipun peraturan sudah diadakan dengan sempurna dalam hal perkahwinan, mungkin ada lagi kelalaianmu dalam hal yang lain. Sebab banyaklah soal-soal dalam hidup ini yang akan kamu hadapi. Meskipun kamu telah nikah dengan sah, kamu tidak berzinar, kamu tidak merosak kesucian mahram, kamu tidak menikahi janda ayahmu, kamu tidak memelihara perempuan di luar nikah. Namun dalam hal yang lain, tentu akan ada kesalahanmu. Entah tersengaja, entah tidak. Maka segeralah membersihkan jiwa daripada perangai-perangai yang tercela. Tetapi orang-orang yang memperturutkan syahwat-syahwat mereka ingin hendak membelok dengan belokan yang besar. Ujung ayat 27. Nampak pertalian pangkat dengan ujung ayat. Orang yang beriman diberi peringatan oleh Tuhan bahawa Tuhan selalu sedia memberikan taubat. Kita sudah mengetahui arti taubat. Ialah kembali, iman yang sejati itu ialah selalu taubat. Meskipun tidak pernah berbuat dosa besar, namun setiap kali bertaubatlah dan kembalilah kepada Tuhan. Dan dengan itu, hawa nafsu dan syahwat akan dapat dikekang atau dikendalikan. Adapun orang yang tidak bertaubat, tidak mengingat hubungannya dengan Tuhan, maka hawa nafsu dan syahwat-syahwatnya yang macam-macam itu tidaklah akan dapat dikendalikan. Sehingga meskipun peraturan Tuhan telah ada, namun mereka akan mencari dalih, juga memutar-mutar dan membelok-belokkan peraturan Tuhan bagi mencapai hawa nafsu mereka. Misalnya, halal beristeri sampai 4 dan haram kalau lebih. Maka orang yang memperturutkan hawa nafsu bergantung pada halal itu dengan mudah menceraikan isterinya dan kahwin lagi. Ceraikan dan kahwin lagi. Dan isteri tetap 4. Padahal anak telah berserak-serak. Diatur pula oleh Tuhan bahawa kalau telah talak 3 kali, talak bak namanya, tidak boleh berkesurutan lagi sebelum si perempuan kahwin lagi dengan laki-laki lain. Maka orang yang memperturutkan syahwatnya, dibelokkannya peraturan itu menurut kehendak syahwatnya, diupahnya kambing pinjaman, taisul mustari, atau dalam bahasa Melayunya Cina buta, buat kahwin dengan jandanya. Sehabis disetubuhi 1 kali,
supaya diceraikan, dan dia pun nikahlah kembali dengan perempuan itu. Banyak lagi contoh yang lain. Peraturan Tuhan bisa dipokrolkan secara pokrol bambu kerana memperturutkan syahwat, sehingga matilah hikmah agama yang begitu tinggi dan mulia. Maka orang yang beriman bertaubatlah kepada Tuhan, walaupun sebelum berbuat pembelokan atau penyelewengan seumpama demikian. Salah satu dari pembelokan itu adalah apa yang dinamakan orang nikah mut'ah, iaitu mengaruni seorang perempuan dengan perjanjian hanya akan bercampur gaul selama beberapa hari sahaja, atau beberapa minggu, atau sebulan dua, dengan telah ada niat terlebih dahulu di kedua pihak bahawa itu hanyalah nikah sementara waktu. Yang ajaibnya dalam menghalalkan nikah mut'ah ini ialah bahawa perempuan yang nikahi itu tidak dimasukkan dalam daftar isteri, sehingga kalau isterinya sudah 4, maka perempuan yang nikahi secara mut'ah itu tidak dimasukkan pada yang kelima, betul-betul hanya semata-mata untuk melepaskan ketagihan belaka. Adapun mazhab yang menghalalkan mut'ah ini pada umum ialah mazhab Syiah. Kaum Syiah mengatakan bahawa isteri mut'ah itu tidak mendapat warisan kalau lakinya mati, tidak wajib diberi nafkah selain mahar pertama, tidak ada lafaz talak kalau dia diceraikan, dan tidak pula ada iddahnya. Memang menurut riwayat dalam permulaan peperangan Rasulullah SAW menghalalkan mut'ah ini. Menurut penyelidikan ahli sunnah, Nabi menghalalkan di permulaan peperangan adalah sebagai jalan berangsur untuk menghapuskan perzinaan. Pendeknya, mengambil perempuan merdeka menjadi isteri selama singgah di suatu tempat, dan kemudian tempat itu ditinggalkan pula, telah terjadi sejak beribu-ribu tahun yang lalu. Maka setelah permulaan terjadi perang dalam Islam, Nabi belum menegurnya, melainkan dilegalisasikan, diakui sebagai suatu kenyataan. Daripada pergi merampok isteri orang, lebih baik disalurkan dengan nama mut'ah, sehingga tidak merosak rumah tangga orang lain, dan jelas siapa perempuan yang diperistrikan sementara itu, yang kelak jika anak, sahlah menjadi anak daripada anak laki-laki, daripada laki-laki yang menyetubuhinya. Tetapi kemudian cara yang seperti ini ditutup mati dan diharamkan, lalu disalurkan kepada perempuan tawanan, iaitu sebab laki-laki di negeri itu telah habis mati. Perempuannya menjadi tawanan belaka, tidak pula sanggup menebus diri, menjadilah mereka hak kepunyaan penguasanya, iaitu jadi budak. Dengan hapusnya mut'ah, demikian habis pula lah kerakusan dan kehausan perang yang dapat merosakkan diri sendiri. Tetapi sungguh pun demikian, ada riwayat yang menerangkan bahawa Ibnu Abbas berpendapat bahawa peraturan mut'ah itu masih tetap berlaku sewaktu-waktu. Menurut riwayat dari salah seorang maulanya, iaitu bekas budaknya, lalu dimerdekakannya menjadi muridnya. Mut'ah dibolehkan oleh Ibnu Abbas di waktu saat yang sangat terpaksa, sebagai bolehnya makan daging babi jika makanan lain tidak ada lagi. Dan Ibnu Abbas pun menetapkan bahawa jika lahir laki-laki anak dari perkahwinan mut'ah itu, namun anak tersebut tetap anak dari si laki-laki tersebut, artinya tetap dapat bahagian waris. Menurut riwayat lain, Ali bin Abi Talib pernah meminta pertanggungan jawab Ibnu Abbas tentang fahamnya itu. Setelah bertukar fikiran, Ibnu Abbas rujuk kembali dari pendapatnya itu. Setelah diselidiki lagi, sebagai tersebut dalam Sahih Muslim, Ibnu Abbas memang pernah menyatakan pendapatnya itu di dalam pemerintahan Abdullah bin Zubair, dan kemudian dicabutnya kembali. Pendeknya, penyelidikan menunjukkan bahawa Ibnu Abbas tidaklah berpegang teguh pada pendapat itu. Dalam satu riwayat,
dari At-Tirmizi dan Al-Bahaki dan Al-Tabrani dikatakan bahawa muta'ah itu pada permulaan Islam memang pernah terjadi. Misalnya, seorang laki-laki singgah ke satu negeri dan dalam negeri itu tidak ada kenalan karibnya, maka dihubunginya seorang perantara, lalu kahwin dengan seorang perempuan untuk selama dia tinggal dalam negeri itu. Di sanalah disimpannya barang-barangnya dan istirahatlah dia di sana. Tetapi kebiasaan itu telah dihapus dengan datangnya ayat 6 dari surah Al-Mu'minun, surah 23, juzuk 18. Dengan demikian tetaplah dia haram sesudah ayat itu turun. Tetapi riwayat ini dibantah orang, sebab di permulaan Islam itu tidak ada seorang Muslim pun yang berdagang ke luar negeri, singgah ke sana dan kahwin sementara. Di permulaan Islam, kaum muslimin yang baru sedikit jumlahnya tidak ada kesempatan keluar selain dari hijrah, baik ke Habsyi ataupun ke Madinah. Ahli sunnah sudah sependapat semuanya bahawa nikah muta'ah itu tidak boleh untuk selamanya. Sebab dalam Al-Quran sudah ada peraturan nikah, talak, rujuk, idah dan sebagainya. Khalifah-khalifah sebagai Umar dan Ali telah melarang keras, melainkan kaum Syiah lah yang berpegang teguh secara taklid turun-temurun, sehingga nikah muta'ah itu telah disambungkan oleh orang selalu dengan kaum Syiah. Musafir-musafir yang pergi ke negeri Syiah dalam praktik memang dapat secara bisik-bisik minta dicarikan perempuan buat dikawini muta'ah, dan dengan bisik-bisik pula seorang penghubung mencarikannya, kadang-kadang untuk seminggu, kadang-kadang hanya untuk semalam. Nikahnya pun secara rahsia di tempat tersembunyi, sehingga nyata bahawa orang-orang yang menghalalkan sendiri pun mengejarkannya dengan malu-malu. Tandanya perbuatan itu tidak diizinkan oleh hati sanubarinya, kerana tidak ubahnya dengan mencari perempuan lacur buat ditiduri satu malam, lalu pagi-pagi dibayar sewanya. Dwight Donaldson menulis dalam bukunya Akidah Syiah bahawa di negeri Syiah orang mencari perempuan-perempuan untuk dikawini secara muta'ah itu dengan diam-diam dan malu-malu. Nyatalah perbuatan ini tidak akan diizinkan oleh Ibnu Abbas sendiri. Misalnya jika beliau masih hidup. Ini adalah satu pembelokan maksud agama yang sangat menyolokkan mata. Tetapi nikah muta'ah yang memalukan itu telah dihapuskan dengan undang-undang oleh almarhum Raja Rida Shah Pahlavi. Sehingga kalau kita datang ke salah satu negeri Syiah sekarang ini, misalnya ke Masihat atau Isfahan atau Shiraz, kalau ada orang yang menanyakan perempuan untuk dinikahi muta'ah, akan dipandang hina dan sama saja dengan seorang pelancong turis di negeri lain minta dicarikan perempuan lacur buat dipakai semalam. Dalam hal ini, teringatlah penafsir suatu hal yang terjadi di zaman tentera Jepang berkuasa di Indonesia pada tahun 1943. Ketika itu, mulai ada latihan tentera Gunjun yang dibentuk Jepang dari pemuda-pemuda bangsa Indonesia guna membantu peperangan Jepang. Juga dipergunakan oleh pemimpin bangsa Indonesia guna melatih pemuda kita belajar perang. Entah siapa yang memberitahu, ada rupanya kalangan yang menyampaikan kepada tentera Jepang bahawa dalam Islam ada peraturan nikah muta'ah, dan pemimpin-pemimpin Indonesia yang tidak mengerti tentang agama turut pula menganjurkan agar ulama-ulama Islam Indonesia menyetujui jika nikah muta'ah itu diizinkan untuk gunjun. Sudah ada suara-suara ulama yang lemah pendirian yang hendak membolehkannya. Tetapi ayah dan guru penafsir Syekh Abdul Karim Amrullah membantah hal itu dengan sekeras-kerasnya.
dengan menjelaskan hukumnya menurut mazhab Ahlus-Sunnah, dan beliau kirimkan bantahan itu kepada pihak-pihak yang memerlukan. Oleh kerana itu, karangan itu beliau bersikap tegas. Tidak ada orang yang berani lagi membuka-buka masalah itu, dan ulama yang nyaris menggadaikan hukum kepada Jepang dengan rasa sangat malu telah menutup mulutnya kembali. Dan berkata Allah selanjutnya, Allah hendak meringankan tanggungan kamu kerana telah diciptakan manusia dalam keadaan lemah. Ayat 28. Dan berkata Allah selanjutnya, Allah nak meringankan tanggungan kamu kerana telah diciptakan manusia dalam keadaan lemah. Ayat 28. Artinya, sesungguhnya dengan segala peraturan yang telah ditentukan oleh Tuhan itu, sejak dari beristeri dengan batas 4, asal sanggup berlaku adil, sampai kepada boleh berkahwin saja dengan budak perempuan kerana memelihara diri daripada berzina, sejak berkahwin dengan budak itu ringan belanjanya, semuanya itu adalah untuk meringankan kamu. Sebab Tuhan sendiri pun mengakui bahawasanya Tuhan telah menciptakan kamu dalam keadaan lemah. Seluruh manusia diciptakan dalam keadaan lemah. Kerana lemahmu itu, kamu tidak akan sanggup menahan syahwatmu terus menerus. Itulah sebab diadakan peraturan-peraturan sehingga kelemahanmu mengekang syahwatmu dapat diatur sebaik-baiknya. Dan dengan ini pula terdapatlah Islam itu sebagai suatu agama yang tidak berat bagi manusia memikulnya. Tidaklah Islam mengadakan peraturan melarang orang laki-laki beristeri dan orang perempuan bersuami, dan tidaklah ada kependetaan di dalam Islam. Kalau peraturan-peraturan itu tidak diadakan Tuhan, nescaya celakalah manusia lantaran lemahnya mengendalikan syahwatnya. Akan kacau bilaulah keturunan manusia lantaran banyaknya perzinaan dan pelacuran. Hancurlah kehidupan dan tidaklah dapat membina manusia yang baik kerana tidak berdiri berumah tangga. Maka runtuhlah bangsa. Sedangkan kebolehan yang diberikan Allah tentang beristeri lebih dari satu kerap kali telah menimbulkan permusuhan di antara anak-anak dari seorang laki-laki dari ibu yang berlain. Betapa lagi kalau seorang laki-laki yang berhubungan dengan perempuan lain secara tidak sah, pasti perbuatannya itu meninggalkan kesan yang buruk sekali dalam jiwa anaknya sendiri, sehingga jatuhlah pengharapan di anak kepada ayahnya yang membuat contoh yang tidak baik itu. Atau mereka tiru dan turuti sehingga memindah turun-temurun. Ayah cabul, ibu cabul, anak-anak cabul. Sebagaimana pepatah, kemana air akan turun kalau bukan melalui cucuran atap. Oleh sebab itu, menjadi peganganlah bagi orang-orang yang beriman satu hadis sabda Rasulullah SAW yang dirawikan oleh Al-Tabarani dari Jabir bin Abdullah dan oleh Al-Dailami daripada Ali bin Abu Talib. Kendalikanlah dirimu, nescaya isteri-isterimu akan mengendalikan diri-diri mereka, dan hormatilah ibu bapamu, nescaya anak-anakmu akan menghormati pula kepadamu. Hendaklah kita yang beragama Islam memegang teguh peraturan-peraturan ini, terutama dalam rumah tangga kita sendiri. Kalau seorang laki-laki lemah dalam mengekang syahwat, nescaya kesetiaan isterinya akan hilang dan si suami tidak sanggup lagi menguasainya. Kalau isterinya memberi malu, dia terpaksa menutup mulut sebab dia berbuat jahat pula kepada perempuan lain. Kalau seorang ayah tidak dihormati oleh anaknya sendiri,
Umumnya yang demikian adalah lantaran si ayah itu tidak pula hormat kepada ayahnya sendiri. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.